Okay guys, King CDT berada di kedai motor bukan kaleng-kaleng. Tengok demak kan. Oh, ini demak. Ingat AC dia. Oh, gaya AC dah. Okay, jadi jom King CDT tunjukkan. King CDT berada di Selangor. Okay, ini owner motor idola dia. Idola legenda, motor dia dah siap. Alhamdulillah. Dah lepas rindu dia. Pagi-pagi, kan, lepas subuh dapat jumpa. Jadi ini adalah kedai motosikal online One Moto Petronas Penta. Okay, jadi jika terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Sahabat berminat boleh datang ke bengkel ni. Ha, boleh dapatkan spare part yang banyak dan cantik. Ha, jadi King CDT promote yang dalam YouTube ni. Ha, bahagian Selangor ni, kat Selangor. Banyak dia punya spare part dia, memang cantik. Ha, jadi kalau sahabat-sahabat minat boleh order. Pipe wawai pang ada. Exhaust gas ada. Ha, radiator punya cover ada. Ha, macam-macam ada. Ha, sport rim ni ramai orang cari ni. Ha, sport rim ni ramai orang cari. Ni seat kendrak. Ha, Recaro ada. P&D. Ha, tayar ada. Minyak enjin. Ha, motor cantik ada. Motor SC V1 ES kelas tangan. Ni full spec eh. Ada seat dia orang cantik. Sekejap nak buat muka depan. Okay, jadi ni banyak spare part, spoket tu, macam-macam spoket ada. Ha, kalau nak order nanti boleh order kat ni lah, nombor kedai ni. Nanti King CDT letak kat dalam video ni. Ha, sahabat-sahabat nak order boleh. Ataupun datang terus ke bengkel ni. Ha, bengkel spare part motor. Memang banyak barang-barang menarik. Ha, spoket macam-macam ada. Ha, kunci, stiker. Ha, kira sahabat-sahabat boleh datang. Helmet pun ada. Ha, tu helmet. Helmet ada. Kalau nak coil plug racing pun ada. Coil plug Umar Racing. Injection. Ha, carburetor ada. Lagi okay, memang banyak spare part-spare part racing. Apa? Yang tu. Dia nak buat kat ni. Tapi tengok lah. Ya. Oh, dia ambil lah. Dia pakai lah. Pakai. Tunggu. Tolong. Lepas. Okay, jika nak barang-barang racing memang ada, throttle, exhaust, open. Okay, memang banyak lah spare part kat sini. Untuk skuter pun ada, rem skuter. Sweet arm racing ada. Macam-macam brand ada ni. Jadi aksesori, trompet carburetor. Ha, trompet carburetor ada jual juga. Okay, meter pun ada, meter digital. Okay, banyak spare part sini. Sahabat boleh bayar pakai kad lah. Kalau nak datang sini bayar pakai kad pun boleh. Cash pun boleh, pakai kad pun boleh. Okay, jadi memang banyak spoket. Spok rim pun banyak. Adik biasa pakai minyak yang berapa ringgit ni? Biasa pakai yang 15, 20. Okay. Sekarang saya dah buka. Okay, abang sini pakai keslot? Jarang, abang pakai pakai orang tu. Saya ni dulu nak buat video pun. Sekejap. Berapa bang? 38. 38. Ha, boleh? Original. Boleh bayar pakai kad? Boleh. Ha, boleh. Boleh. Original ni. Ha, boleh lah. Ha. Okey, masih bang. Ada nombor telefon abang sini. Saya nak masuk dalam. Saya buat YouTube. Channel CDT Cahaya di Atas Star. Buka bengkel juga. Kat Jengka, faham? Kat Jengka. Ha. Bos siapkan motor dia tu. Oh, ni ah. Ha. Bos siap. Bos siap kan. Masuk dalam channel bagi maju lagi. Bawa buka lah. Ayah dah lama pun. Buka lah, lama dah. Dia kalau macam macam ni, kena promote kan. Dia promote kat Facebook ke? Jimat. Ha, betul-betul.
kalau ada masa buat video apa kan. Terima kasih. Okay, jika sahabat nak order barang, boleh terus hubungi online 013-350-1889, 016-624-2362. Offline. Nama dia online, One Moto. Alamat nombor 12 G-Flow Jalan PDR 2, Kawasan Perniagaan Desa Ria, 433300 Seri Kembangan, Selangor. Ini dia punya email lah. Online sign 1889 gmail.com. Jadi spare part banyak sini. Jika sahabat yang berdekatan Selangor, boleh datang ke sini sebu ramai-ramai. Macam-macam spoket dia. Jadi memang puas hati lah. Memang puas hati lah, padu lah. Dia banyak spok, dia banyak apa ni, dia banyak barang spare part. Ini dia rindu motor dia. Lepas subuh dia baru dapat motor dia. Oh, pasal tintik lah eh. Terang-terang, terang sangat. Ya, terang malam. Oh, ni motor Idola 135LC. Kadang-kadang baru keluar ni gaya. Cari kerja ni. Cari kerja kan. Okay, balik. Jom balik lah. Laju. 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 Patah jatuh ke apa ni? Pecah ada. Pecah? Bonggol banyak sini. Bonggol dengan lubang. Padu. Nanti kalau nak tengok ni CDT cahaya di atas tak? Dah ke ni? Ha? Dah ke? YouTube. Okay, ramai customer pagi ni. Alhamdulillah. Dah penuh lah motor. Kereta pun nak repair tapi dia tak boleh repair lah. Ni kedai motor. Okay, jadi ni motor dia klasik. Dua piston ni. Dua ke empat? Dua. Padu bosku. Okay, jadi ini adalah kedai. Ini nama dia Online One Moto. Jadi baju pun ada jual. Baju cantik. Jika berminat baju pun boleh beli kat sini baju. Kakak, kakak, baju jual tak? Berapa satu? 55. Ada brand lain tak ada? Satu tu je. Okay, jika berminat, baju ni RM 55 ringgit saja. Cantik ni. Payah nak dapat ni. Jika berminat, boleh WhatsApp nombor dalam kad ni lah. Tengok. Okay, jika berminat boleh WhatsApp. Memang cantik. Belakang dia. Okey, jika sahabat nak datang, lokasi di nombor 12 lah. Kawasan Perniagaan Desa Ria. Okey, ini kawasan dia lah. Okey, berdekatan dengan Pasar Raya Mari-Mari. Kedai Seberneka Anti Shot. Bio Ray. Dia berhadapan lah. Kau nak datang mudah sikit. Ni. Sebelah 7-11 lah. Lagi cepat dapat. Ni. Okey. Okay, jadi setakat ini saja perkongsian King CDT. Jangan lupa solat dan baca Quran. Dan jika belum subscribe, boleh tekan subscribe di bawah. Dan jika nak tengok video King CDT seterusnya, boleh pilih di sebelah kiri. Atau tekan saja logo CDT cahaya di atas tar. Dan banyak video yang anda boleh belajar tentang modifikasi. Okay, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.